berasal daripada Success TV. Sekarang ini sedang diadakan ujian sigap bagi tahap 2. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya tahu apakah itu ujian sigap? Ujian sigap merupakan ujian ketegasan murid yang perlu diikuti oleh murid tahap 2. Terima kasih. Apakah ujian yang akan diuji di dalam ujian sigap? Okey, ujian sigap meliputi ujian naik turun bangku, ujian tekan tubi, ujian ringkuk separa dan ujian jangkauan menimbul. Terima kasih. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Apakah sesi yang Cikgu sedang lakukan sekarang? Sesi yang kita lakukan sekarang ialah sesi jangkauan melunjur. Semoga kawan-kawan mendapat manfaat daripada program ini. Saya Sarsa Sofia daripada Success TV. Jumpa lagi.